Ya, sementara itu hujan lebat malam tadi menyebabkan 20 buah rumah di Kampung Alu Ali, Tokai dekat Pendang dilanda banjir. Bagaimanapun tiada pusat pemindahan sementara PPS dibuka di kawasan berkenaan setakat ini. Pengerusi Komuniti Madani Kampung Alu Ali Pendang, Ahmad Syukri Omar berkata, hujan lebat menyebabkan air sungai meningkat mendadak dan melimpahi tebing. Keadaan itu menyebabkan kebanyakan rumah penduduk di kawasan rendah terjejas banjir. Sementara itu, seorang penduduk Muhammad Nizam Fadilah berkata ia merupakan kejadian banjir paling lama pernah melanda kampung tersebut. Ambil barang rosak. Kami nak buat Pendang pun tak boleh. So, minta pihak bawah haji tolong pantau lah apa yang patut. Cuci sungai ke, bagi air banjir ni cepat surut lah.